Hai, apa khabar? Hezri daripada Berita Harian Auto. Hari ini, superstar kita ialah Picasso C4 daripada Citroen. Dulu, bila kita kata Citroen Picasso, mesti kita akan teringat kereta gaya MPV dengan bentuk bujur seperti telur. Tapi ini ialah version C4 yang paling baru. Dan dia mempunyai 7 tempat duduk, brother. 7. Bila cerita tentang Citroen, tentu kita tahu tentang teknologi tinggi yang digunakan oleh syarikat ini. Jadi, apa ada di bawahnya? C4 Picasso menggunakan enjin 2000cc, 16 injap dan transmisi 4 kelajuan automatik. Kuasanya lebih kurang 147 HP. Memadailah dengan kenderaan ini. Tapi pada pendapat saya, sedikit kurang kerana kereta ni berat. Kenapa berat? Kita tengok kat dalam. MPV di Eropah ialah satu kereta yang digunakan untuk bersantai. Jadi di Eropah, cuacanya memang menariklah. Oleh kerana itu, Citroen meletakkan cukup banyak kawasan-kawasan bercermin. Contohnya cermin hadapan yang sampai ke sini. Tak cukup dengan tu, tepi ni lagi ada cermin, keliling cermin, bumbung ni pun cermin. Memang cermin saja. Cermin ni masalah dia berat. Tapi daripada segi keseronokan, memang best. Bangsa Perancis memang terkenal kerana sifat mereka yang ingin menonjolkan diri mereka, jadi mereka berlainan daripada orang lain. Jadi sama juga dengan Citroen, kereta ni memang lain daripada yang lain. Antara contoh yang saya rasa cukup menarik ialah steering, ya. Steering generasi Citroen yang baru menggunakan fixed steering hub. Ini steering hub, selalunya steering hub ni berpusing mengikut steering. Tetapi Citroen tak. Ya. Dia dibuat gini kerana center hub dia sekarang ini mempunyai banyak butang-butang kawalan. Jadi kalau ada banyak butang macam ni dan hubnya berpusing, jadi menggelabahlah kita nak letak button dia di mana, kan, nak tekan button. Jadi dengan fixed hub, butang dia semua lekat di sini. Tak cukup dengan tu, ada pedal gear manual, batang keluar lampu ni untuk lampu signal, wiper stalk, dan di atas ni gear. Gear ni mungkin nampak kelakar sikit, tetapi selepas 2-3 hari menggunakannya, saya cukup meminati benda ni kerana cukup mudah. Hanya satu jari saja untuk mengubah gear. Macam wiper, macam nak set signal. Cukup mudah. Dan kereta ni ada berjuta-juta benda yang amat unik. Jom kita kaji. Kawalan pendingin hawanya terletak di sebelah tepi kanan pemandu. Jadi ia sebenarnya amat lengkap. Dan yang paling menakjubkan, di setiap penjuru kereta ni ada pengawal pendingin hawa. Di belakang, di depan, lengkap. Okey, seperti saya katakan tadi, kereta ni mempunyai berjuta-juta ciri-ciri unik. Salah satunya ialah pendingin makanan, Laci simpanan lagi, pewangi built-in, beja, tempat letak barang lagi, langsir built-in, lampu yang boleh jadi lampu dulu, sunshade yang boleh laras, cermin untuk tengok anak-anak di belakang, tirai untuk tutup cermin ke atas ni kalau panas sangat, dan akhir sekali, boot di mana kursi nombor 6 dan 7 nya tersembunyi. Kalau orang pertama naik Citroen C4 Picasso ni, mungkin tak bergerak kereta kerana dia sedikit canggih. Contohnya handbrake di sini, ya. Reverse. Tadi kita bergerak. Dan kameraman saya tak tutup pintu dengan rapat. Tutup pintu, cik. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Citroen memang terkenal dengan sistem suspensinya yang canggih. Jadi untuk C4 Picasso ini, dia menggunakan sistem suspensi yang normal, iaitu menggunakan damper, direntak dan juga coil spring. Suspensinya pada pendapat saya biasa saja, masih terasa cara Eropahnya, sedikit keras tapi masih lagi selesa. Pengenalan semasa selekoh, memang kita dapat rasakan bahawa badannya ada roll sikit, ya, tapi boleh diterima lah kerana ialah sebagai sebuah MPV, kita tak perlu membawanya laju-laju. Bawa secara perlahan, relax, bersantai, orang kata. Satu lagi masalah yang saya nampak ialah terlampau banyak kawasan cermin. Jadi di negara tercinta kita ni, di mana suhunya tinggi, panas, so sedikit panas lah. Nasib baik aircon dia ni cukup bagus dan kita boleh gunakan ni lah, lindung cahaya dia ni. Steering feel juga biasa. Untuk sebuah MPV pada saya bagus lah.
lebih baik daripada Jepun. Itulah kelebihan kereta-kereta Eropah, pengendaliannya lebih baik. Kemudian untuk pemandu baru, mungkin anda perlu biasakan dengan steering boss yang tak bergerak ni. Ia sebenarnya baik juga kerana ia membuat anda menggunakan cara memegang steering yang betul lah. Kebanyakan habit kita bila hendak membuat pusingan U, kita akan berpaut pada steering macam ni. Ni sebenarnya salah. Sepatutnya kita tak boleh berpaut macam ni. Kita kena buat cara yang betul, iaitu macam ni. Ini cara dia, kakak-kakak, adik-adik ya. Jangan main paut-paut, tak bagus. Untuk gear pula, memang kita jaranglah gunakannya. Masuk ke D dan kita dah boleh lupakan. Tetapi kalau kita nak cara manual, kita boleh masuk ke M dan gunakan pedal shifter. Memang menggunakan manual lebih menyeronokkan, tapi sayangnya transmisi cuma ada 4 gear saja, so tak cukup gear lah orang Melayu kata. Kadar bunyi untuk MPV walaupun dia penuh dengan cermin masih lagi senyap. Adalah lebih baik saya rasa jika pengedar Citroen Brooklands Motor meletakkan mungkin option DVD player, kerana itulah menjadi satu aksesori yang popular. Kalau kita nak pasang DVD player di luar, kita takut juga waranti dia batal dan mungkin kedai tu tak biasa nak dengan cara pendawaian Citroen. So saya cadangkan Brooklyn Motors memasang option DVD player tu kerana mereka lebih arif tentang kereta mereka. Untuk harga RM168,000 ke atas, saya rasa inilah satu pembelian yang berbaloi jika anda ingin kelihatan berbeza daripada orang lain. Memang C4 Picasso ni cantik, selesa, canggih, dan kalau awak pakai Picasso ni, saya rasa dalam satu daerah tu semua orang akan kenal awak lah, sebab memang tak banyak dia terjenak kaya.